Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini kita akan apa namanya? Kita akan masuk ataupun tengok sikit. Okay. Kita akan tengok sikit berkenaan dengan sains kafah. Okay, sains kafah. Okay. Dalam kelas sains mualim selepas daripada ni, okay, kamu ada 3 kali kelas sains dalam masa seminggu. Okay. 2 kali kita akan belajar untuk KSSR. Untuk KSSR ni yang buku teks yang ni lah. Okay, kita akan buat latihan. Lepas tu mualim akan bincang jawapan macam kita buat sebelum ni. Okay, dan 1 kali kelas hari Jumaat kita akan buat, kita akan buka buku kafah ni. Buku kafah ni kita tak pernah guna lagi. So kita akan gunakan buku kafah ni, kita akan belajar tentang apa yang ada dalam buku kafah ni. Okay, baik, untuk hari ini, maklum akan habiskan kelas awal pukul 10.25, 10.30 macam tu, 10.27 maklum akan habiskan kelas. Maklum akan habiskan kelas awal, okay? Sebab maklum ada urusan pertandingan hafazan untuk kawan kita Adilia Amani. Okay, maklum akan masuk kat sana pula. Okay, baik, cuba buka muka surat 1. Kafah muka surat 1, tajuk 1, ciptaan Allah. Okey. Baik, adik-adik, kali ini kita akan mengenali benda hidup dan benda bukan hidup. Okey. Cuba bulatkan benda yang bukan hidup dalam gambar ini. Itu kamu buat lepas ni, okey? Kamu bulatkan lepas ni. Kafah ni dia best sebab kamu boleh buat sendiri, okey? Okey, sebelum tu kita cuba tengok ayat Al-Quran yang disebut dekat atas tu. A'uzubillahi minasyaitanirrajim wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy. Ah, subhanallah. Allah SWT sebut dalam Al-Quran yang bermaksud engkau keluarkan yang hidup daripada yang mati. Okay? Dan engkau keluarkan yang mati daripada yang hidup. Maksudnya Allah SWT ni maha berkuasa. Allah SWT maha berkuasa menghidupkan, dan juga Allah SWT maha berkuasa untuk mematikan hamba dia. Allah boleh hidupkan sesiapa dan Allah boleh matikan sesiapa yang dia nak. Kita sekarang ni hidup ke mati ni? Sekarang ni? Hidup. Siapa yang mati sekarang? Angkat tangan. Siapa yang mati? Astaghfirullahaladzim. Ada orang yang mati ke sekarang ni? Mana ada? Tak tahu siapa yang mati sekarang ni? Ya Allah, dia mati punya. Itu buat-buat mati Abdul Aziz, bukan mati betul. Okay, mana ada orang mati boleh buat apa yang benda, apa yang orang hidup buat. Okay, bila dah mati, roh dah keluar daripada jasad, dah tak boleh buat apa dah. Tak boleh solat, tak boleh puasa, tak boleh sedekah, tak boleh buat baik pada apa-apa, tak boleh. Semua dah habis dah. Okay. Malik, oh Malik, betul ke ada muka nanti datang? Ma Rabbuka, siapa tuan kamu? Allah. Betul kan macam tu? Betul. Betul-betul. Rabbi Allah. Rabbi Allah. Betul. Nanti hati malaikat bukan nak kita tanya. Ma Rabbuka. Tapi kamu tak payah hafal pun benda tu. Tak payah hafal pun soalan-soalan yang bukan nak kita tanya. Macam mana nak jawab mu'alif? Kamu buat amal kebaikan banyak-banyak. Kita buat amal kebaikan banyak-banyak. Kita solat, puasa, zakat, buat apa yang Allah suruh, tinggalkan apa yang Allah larang. Kita akan automatik tahu jawab soalan tu. Okay? Baik. Mu'alim nak kamu buat nanti lepas daripada kelas ni, muka surat 2. Muka surat 2 ni, kelaskan benda tu. Mu'alim, kita orang dah belajar lah yang nombor 2 ni. Dah buat dah. Asyikin. Dah. Sampai mana dah? Dah. Sampai muka surat. Sampai muka surat. Sampai muka surat. 16. Oh, dah banyak dah. 16. Sampai 16. Okay, dah sampai tegukkan iman. Okay. Orang tak belajar jauh lagi. Mama orang tak ajar lagi. Okay, sampai 16. Sama dengan Adik. Okay, baik. So, kita sambung ke set 16 lah macam tu eh. Kita sambung ke set 18. Yeah. Yang 2 depan, 2, 3, 4, 5, ke set 2, 3, 4, 5 tu semua dah siap kan? Dah. So, hari ini buka tajuk 4, haiwan dan keperluannya.
Tajuk 4, haiwan dan keperluannya untuk surat 18. Kenapa tak boleh tengok dia awal-awal? Okay, tengok firman Allah Subhanahu Wa Taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Awalam yara anna nasuqul ma'a ila al-ardi juruz fa nukhriju bihi zar'an ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum afala yubsirun. Maksudnya, dan tidaklah mereka yang tidak mahu taat dan bersyukur itu melihat bahawasanya kami mengarahkan turunnya hujan ke bumi yang kering kontang, lalu kami tumbuhkan dengan air hujan itu tanam-tanaman yang daripadanya dimakan oleh binatang-binatang ternak mereka dan mereka sendiri. Maka mengapa mereka tidak mahu memerhati supaya mereka itu taat dan bersyukur? Subhanallah, ayat Al-Quran yang Allah SWT tunjukkan ni kepada kita yang muka surat 18 ni, Allah SWT menunjukkan dekat kita, Allah SWT jadikan tumbuh-tumbuhan. Okay, Allah SWT jadikan haiwan, jadikan manusia. Okay, saling melengkapi. Okay, saling melengkapi. Okay, Allah SWT turunkan hujan. Okay, turunkan hujan. Daripada hujan tu tumbuhnya tumbuh-tumbuhan. Okay, tanam-tanaman yang baik, yang bagus. Dan daripada tanam-tanaman yang baik, yang bagus tu, daripada tumbuh-tumbuhan tu, haiwan makan tumbuh-tumbuhan tu untuk hidup. Manusia pun makan tumbuh-tumbuhan tu untuk hidup. Masya Allah. Maksudnya, Allah SWT ciptakan manusia, ciptakan haiwan, bukan semata-mata, bukan Allah ciptakan, biarkan macam tu je. Kamu sukakah kalau maknanya cakap, okay, baik, darjah 2, buat kerja sekolah muka surat 3. Contohnya, contoh, buat muka surat, kerja sekolah muka surat 3. Lepas tu kamu nak buat. Bila kamu nak buat, kamu tak tahu nak buat macam mana. Okay? Lepas tu bila kamu tanya mu'alim, macam mana nak buat ni? Mu'alim tak ada bagi saya apa-apa, tak ajar, tak pernah ajar pun. Takkan nak suruh terus buat. Lepas tu mu'alim cakap, bangnya tak tahu, kamu buatlah sendiri. Suka ke macam tu? Tak suka kan? Nak mu'alim tolong kan? Mesti dah suka mu'alim tolong. Mu'alim akan cakap, okay, nanti mu'alim kau bagi video, kamu tengok video, lepas tu kamu buat latihan. Kalau tak faham, tanya soalan kepada mu'alim. Lepas tu kamu tanya, okay, mu'alim bagi jawapan, tolong sikit. Ni jawab, kamu kena tengok macam ni. Kamu suka macam tu kan? Jadi Allah SWT pun macam tu. Allah SWT maha berkuasa menciptakan manusia dan juga haiwan. Dia cipta manusia dan haiwan. Dia tak biarkan manusia dan haiwan hidup macam tu sahaja. Tapi Allah SWT ciptakan manusia dan haiwan. Dia ciptakan juga benda lain, iaitu tumbuh-tumbuhan, untuk apa? Untuk manusia dan haiwan ni hidup sekali dengan tumbuh-tumbuhan tu, dan gunakan tumbuh-tumbuhan tu supaya manusia dan haiwan ni boleh hidup. Kita boleh makan daripada buah-buahan, kita boleh gunakan batang pokok untuk buat rumah, untuk buat sampan, untuk buat kenderaan dan macam-macam lagi. Jadi Allah SWT ni, dia dah plan dah siap-siap. Manusia ni nanti dia kena makan. Kalau dia kena makan, kena ada sesuatu yang dia nak makan. Jadi Allah ciptakan tumbuh-tumbuhan macam tu. Allah SWT ni maha baik. Okay? Baik. Kita tengok keperluan asas muka surat 19. Keperluan asas haiwan untuk hidup. Okey, apakah tiga keperluan asas haiwan untuk hidup? Yang pertama apa yang atas tu? Air udara. Masya-Allah pandainya. Makanan. Okey. Ada. Ya, Nas. Tak ada buku sains kafah. Tak ada. Mana buku sains kafah kamu? Tidak. Ini. Yelah, Nas, tercari-cari, tak jumpa. Cari lagi sampai jumpa. Tak ada kat Mualim, buku sains kafah tu semua dekat kamu. Okay, so tiga keperluan asas haiwan. Yang pertama, makanan. Haiwan perlukan kepada makanan. Manusia pun perlu makan juga. Tak manusia boleh mati. Haiwan pun boleh mati. Yang kedua, air. Kenapa manusia dan haiwan ni perlu air? Baik, dia hidup. Nak hidup lah kan. Kalau tak ada air matilah kan. Bukan sahaja air ni untuk minum. Air juga kita guna untuk mandi kan. Haiwan kan kena mandi juga kan. Gajah kena mandi kan. Boleh. Dia mandi dekat air. Betul. Mu'alim. Lagi bestnya, ada
badak tenggelam dalam dalam kolam. Okey. Dan yang ketiga, haiwan memerlukan udara. Kita juga perlukan udara. Jadi kalau tak ada udara, cuba lah. Kita dah belajar hari tu kan pasal udara kan. Cuba tutup hidung. Tutup hidung, tutup mulut. Ah, tahan nafas. Berapa lama kamu boleh buat macam tu? Uzai tak? Wali, tak boleh wali. Saya dah rasa. Okay. Kita semua okay dah. Saya tak lama wali. Saya tak lama. Okay, dah. Biasa sebab saya kalau tergelam saya tahan nafas sampai satu jam. Satu jam? Tak lepas satu jam? Ha, lepas satu jam apa yang jadi kat kamu? Mati. Habislah, tak boleh. Kita tak boleh. Walau macam mana sekalipun, kita tak boleh hidup kalau tak ada udara. Kita mesti perlukan udara. Haiwan pun mesti perlukan udara. Sebab tu Allah bagikan package. Tiga package ni. Package makanan, kalau, package kita tak air, boleh. Package udara. Okay, ya, okay. Sama ya. Lah macam kita beli haiwan, kita ada, kita kucing pun boleh sedut oksigen tu. Dan karbon oksida. Oktan dan otik dan. Okey, baik. Akhil nak cakap apa tadi? Kalau tak ada untuk bernafas nanti berapa minit dah mati dah. Betul. Siapa cakap ayam kari tu? Siapa cakap ayam kari? Dah, tengok depan. Okey. Mute microphone. Okey. Baik. Okey, sekarang ni kita tengah cakap pasal haiwan. Okey? Kita tengah cakap pasal haiwan. Haiwan ni, kan? Haiwan ni, kita boleh kategorikan dia kepada tiga. Kepada tiga. Okey, satu. Kategori pertama, haiwan yang makan daging sahaja. Dia makan daging sahaja. Daging kamu pun dia makan. Dia makan daging sahaja. Yang kedua, haiwan yang makan tumbuhan sahaja. Dia makan tumbuhan, dia tak makan daging. Kamu bagilah dia daging ayam ke, chicken chop ke, kamu bagi dia fish and chip ke, daging yang paling sedap. Malim, mana pun ada haiwan makan pelik-pelik? Malim pun mana ada haiwan makan pelik-pelik? Mana ada haiwan makan yang makanan manusia? Kamu bagi apa ni, makanan yang kalau macam dia takkan makan Malim, dia takkan makan. Malim, dia makan makanan ni sahaja. Kalau aku tak makan ikan, kalau ayam makan ikan. Kejap, sabar jap. Nanti kejap. Dragon fruit? Kejap. Bagi Malim cakap. Bagi Malim kasi cakap kejap eh. Okay, baik. Terima kasih. Baik. So, apa tadi? Sampai chicken chop. Sampai chicken chop tadi kan? Okay, dengar dulu. So, kamu, haiwan yang makan tumbuhan ni, kamu bagilah chicken chop, dia takkan makan. Sebab dia hanya makan tumbuhan. Okay. Haiwan yang makan daging saja, kamu bagilah buah-buahan yang paling sedap sekali di dunia. Kamu bagilah durian ke, bagilah buah nangka ke, buah cempedak ke, kan? Buah oren ke, dia tak makan. Sebab dia makan daging saja. Tetapi ada juga haiwan yang makan dua-dua. Dia makan daging pun dia makan, tumbuh-tumbuhan pun dia makan. Dua-dua dia makan. Okey, jadi kita boleh kategorikan haiwan ni kepada tiga tu lah. Haiwan yang makan daging saja, haiwan yang makan tumbuhan saja, dan juga haiwan yang makan dua-dua, daging dan juga tumbuhan. Yang ni nanti homework buat episode 20. Okey? Malim. Ya. Malim. Ya. Malim tak. Malim cakap dua. Kenapa Malim tunjuk tiga? Tiga. Silap. Tiga. Tiga kategori haiwan ni. Okay. So. Malim. Ya, apa Malim lagi? Kan Malim kata bagi buah-buahan dia tak makan kan? Tapi kalau pisang kan makan buah-buahan. Dia makan kalau tu kan makan pisang itu buah-buahan lah. Yelah, ada haiwan yang makan pisang. Tapi ada juga haiwan yang tak makan pisang, Akin. Okay. Baik. So, Malim nak
itu kita kategorikan haiwan. Macam itulah kehidupan haiwan. Okey? Dia Allah SWT jadikan haiwan ni walaupun dia tak berakal macam kita tapi dia ada otak untuk berfikir. Okey? Dia ada sifat kasih sayang. Okey? Dan otak dia tu Allah SWT bagi kepada dia untuk digunakan untuk hidup. Okey, dia boleh pilih mana makanan yang dia nak makan, mana makanan yang dia boleh makan, mana makanan yang dia tak boleh makan. Okey? Sebab tu kehidupan haiwan ni kita boleh belajar kehidupan daripada kehidupan haiwan. Macam mana haiwan ni contoh contoh macam mana kucing dia sayang kepada anak-anak dia. Kucing kan kalau dia sayang ke anak dia, dia sayang sangat anak dia, betul tak? So kita tengok kehidupan haiwan macam mana. Okey, baik. Cuba tengok homework kamu, Mak Adim nak kamu buat muka surat 20 tadi, 21 dan juga 22. Saya ulang sekali lagi. Homework kamu muka surat 20, 21 dan juga 22. Yang muka surat 21 tu senaraikan. Bagi contoh, apa contoh haiwan yang makan haiwan sahaja? Okey, makan haiwan apa? Apa contoh haiwan? Yalah, apa contoh haiwan yang dia makan daging saja? Haiwan tu daginglah. Daging saja. Apa contoh yang B tu? Apa contoh makan haiwan yang makan tumbuhan sahaja? Apa contoh haiwan yang makan daging dan juga tumbuhan? Kamu bagi contoh, okey? Lepas tu muka surat 22. Tengok muka surat 22. Tengok dulu muka surat 22. Nampak dah. Tengok dulu muka surat 22. Okey, muka surat 22. Tengok. Nyatakan hikmah Allah menjadikan haiwan di muka bumi ini memakan makanan yang berbeza. Kenapa? Tadi kita dah cakap kan haiwan ni dia makan makanan yang berbeza. Ada haiwan ni dia makan daging saja, ada haiwan ni dia makan tumbuhan saja, ada haiwan ni dia makan dua-dua. Kenapa Allah jadikan? Kamu kena fikir ya ni. Kenapa? Agak-agaknya. Kalau cuba bagi contoh kalau semua haiwan kat atas muka bumi ni dia makan daging. Apa jadi kalau semua haiwan kat muka bumi ni dia makan daging? Habislah kan? Semua daging-daging yang kat atas muka bumi ni kan? Betul tak? Jadi sebab itu salah satu contoh. Itu salah satu contoh kenapa Allah jadikan haiwan ni dia makan benda yang berbeza-beza. Faham? Yang selain-selain tu kamu fikir. Okey? Ya, okey. Kenapa? Kita ada dua haiwan dulu. Dulu ada tu. Ikan. Lepas tu salah satu ikan tu mati. Lepas tu makin lama makan semua akan mati. Lepas tu kita ada kucing tiga pula. Kucing baru. Tiga kucing yang kecil. Lepas tu kena langgar. Dua tu kena langgar, lagi satu tu hilang. Tak tahu pergi mana. Innalillahi. Kalau kita ada kat sini je, dia baik. Dengan bapak dia. Okey, baik. Kita dah habis kelas ni. Okey, itu sahaja kelas kita untuk hari ni. Tolong buat homework. Buku surat 21 dan juga 22. Buku sains kafah. Okey. Baik, kita baca doa selepas belajar. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kita buat homework. Saya duduk situ.